orang penjenayah, dia akan memikirkan berbagai-bagai cara untuk meloloskan diri mereka daripada ditangkap. Walaupun sepandai-pandai tupai melompat, sepandai-pandai tupai melompat, akhirnya jatuh ke tanah juga. Inilah berlaku ke atas individu bernama Muhammad Sajjad yang dikatakan telah ditangkap oleh pihak berkuasa Thailand. Saya sahkan telah ditangkap pada 8 hari bulan September tempoh hari di Bangkok oleh pihak berkuasa Thailand. Dan individu yang bernama Muhammad Sajjad ini telah dituduh di bawah Akta Immigration di Thailand dan telah dihukum. Walau bagaimanapun, individu bernama Muhammad Sajjad ini telah memohon taraf di bawah UNHCR dan mereka telah berusaha untuk membolehkan Muhammad Sajjad dianggap sebagai pelarian di Thailand. Dan pihak polis PDRM sedang berusaha untuk bersama-sama dengan pihak Kementerian Luar Negeri dan pihak AG untuk membolehkan proses membawa balik Sajjad ke Malaysia, terpulang kepada pihak-pihak yang berkenaan bagi memberi kuasa kepada kita bagi membolehkan individu bernama Muhammad Sajjad ini dibawa pulang berdasarkan dan proses di bawah undang-undang Malaysia dan antarabangsa. Kalau ada maklumat sebegitu, sudah pasti pihak polis akan siasat dan sudah pasti kita akan memberi maklumat ini kepada pihak berkuasa dalam menentukan kaedah-kaedah di sempadan kita tidak mudah dibolosi oleh mereka-mereka seperti mana yang dilakukan atau didakwa oleh Sajjad ini.